di bawah bahagian pengurusan latihan menghendaki tuan-tuan dan puan-puan faham mengenai apa yang dipanggil sebagai correlation. Correlation ya. Correlation ini biasanya digunakan untuk mencari perkaitan. Perkaitan antara variables. So you are going to measure, is there any relationship? Perkaitan ni nama lain dia adalah relationship between variables ya, between variables. So what kind of Masya Allah kana wa malam yasha' lam yakun. Tiba-tiba saya punya iPad ini. Nama lain yang saya tunjukkan tadi kepada tuan-tuan dan puan-puan, also known as relationship. You want to find the relationship. You want to identify the relationship between variables. And usually, ladies and gentlemen, the variable involved in this kind of analysis, which is your IV and DV. And your IV and DV must be and will be scale data. Apa dia? Scale data. Scale data ni dengan kata lain data numerical lah. Numerical. Yang ini pun kenalah numerical. So jika tuan-tuan dan puan-puan perhatikan pada data kita ya, kita ada beberapa data IV yang numerical. Contohnya adalah age. Betul tak? Sekejap lagi kita nak tengok. Ada tak perkaitan antara age dan juga skor? Adakah semakin tua seseorang itu semakin bijak ataupun sebaliknya? Dan kemudian kita ada juga variable, independent variable yang menunjukkan sama ada semakin lama beliau, perempuan atau lelaki ini yang bekerja semakin bijak ataupun sebaliknya. So that is what we are going to explore. Sebab kita ada IV yang dalam bentuk numerical. DV kita memang numerical pun. Jelas ya? Jelas kan? Okay, now so, untuk makluman tuan-tuan dan puan-puan, correlation ini ada dua jenis. Satu adalah untuk yang normal, satu lagi untuk yang tak normal, ataupun untuk data yang jenis ordinal. Dia ada dua juga test dia. Test yang pertama dinamakan sebagai Spearman-Rowe correlation. Spearman correlation lah. Spearman correlation. Spearman bukan sperma. Spearman. Spearman correlation. Yang kedua adalah dinamakan, saya terbalik. Yang pertama untuk normal ni, saya terbalik, saya cakap lagi sekali ya. Saya tarik balik apa yang saya cakap tadi ya. Yang berhormat, tolong padam saya punya pernyataan tadi. Tolong nyatakan yang baru. Baca dalam parlimen Okey, yang normal kita akan pakai Pearson correlation. Ni baru betul. Pearson correlation. Kalau tak normal, kita pakai Spearman-Rowe correlation. Okay, ini dia punya apa dia? Nama. Ma maknaha fi hazil Pearson correlation? It is the relationship test. Relationship test that are going to test the relatedness. They are going to test the relationship between IV and DV, where the data need to be numeric and those data numeric are normally distributed. Numeric dan juga normal. Ini adalah dia punya apa dia? Prasyaratnya, numerik dan normal. Jelas tak jelas? Jelas ke tak jelas? Jelas Contoh dia, contoh age dengan skor. Kita nak tengok ada tak perkaitan antara age dan skor. Ini adalah Pearson correlation. Ini nama timangan manja dia. Nama panjang dia adalah Pearson Product Moment Correlation. Okay, ini nama panjang dia yang ada kat dalam IC dia lah. Okay, so Spearman-Rowe correlation on the other hand are going to be used to identify is there any relationship or not based on the IV and DV where the data must be numeric or ordinal scale. Dia boleh ada or kat sini, ordinal scale. Maknanya kalau anda ada Likert scale untuk IV dan Likert scale untuk DV, boleh tak kita gunakan Spearman-Rowe? Jawapan dia boleh. Dan dia adalah data yang tak semestinya normal. Maknanya dia ada levy lah kat sini. Dia ada leeway. Dia boleh kita gunakan untuk yang non-parametric. So yang ini adalah non-para. Yang sebelah dia adalah para. Setakat ni jelas? Jelas ya? Okay. Other than that, you must also understand that we are no longer talking about T, we are no longer talking about F, we are no longer talking about all those differences tests. Now we are talking about correlation, and therefore the correlation will be represented by the huruf berikut, iaitu R ataupun RS kecil. Faham ya?
Untuk Pearson correlation, kita akan pakai R value. Untuk Spearman-Rho correlation, kita akan pakai RS value. Setakat ni jelas? Jelas kan? Okey, apakah makna bagi R? R ini adalah namanya dipanggil sebagai correlation coefficient. Apa dia? Correlation coefficient. Correlation coefficient ini untuk makluman tuan-tuan dan puan-puan mempunyai dua makna. The R value that we have consists of two meaning. They got two meaning. Meaning ni apa? Ada dua makna lah. Pertama adalah dipanggil sebagai direction. Apa maksud direction? Arah. Yang kedua dipanggil sebagai strength. Apa maksud strength? Kekuatan. So, these things are going to be discussed later on. Okay, sedia? So, kita dah tahu tadi bahawa R value ini mempunyai dua makna. Pertama adalah arah. Kedua adalah kekuatan. So, this is the definitions of R. R ini nama dia apa? Correlation coefficient. Cara nak kira dia adalah seperti yang saya akan tunjukkan kemudian lah. Anda tak terlibat pengkira manual, so tak payah tahu tak apa. Okey, R value untuk makluman tuan-tuan dan puan-puan must be. R value ni maksud saya termasuklah RS. R value ni adalah R dan juga RS. Kedua-duanya mempunyai makna yang sama lah. Ia ada arah dan kekuatan. Dia ada dua benda lah. Yang ini dua dinamakan NOR. Nature of relationship. Ramai orang nama No kat sini kan? Awak siapa nama? Nama saya No. No adalah nature of relationship. Faham ya? Ini saya punya ayat tau. Suka hati saya lah nak panggil nama apa. Okay, nature of relationship. Untuk makluman tuan-tuan dan puan-puan, nature of relationship ini adalah seperti berikut. Ya, tuan-tuan dan puan perhatikan. Ada satu graf di mana kita ada X dan Y. Apabila bertambahnya X, maka bertambahlah Y. Contohnya apa? Semakin banyak anda makan, semakin besarlah ukur lilit pinggang. Ini contoh saja, jangan kecil hati. Ini namanya apa? Positive correlation. Apa dia? Positive correlation. Correlation ya. Ada lagi satu contoh pula. Contoh yang kedua adalah seperti berikut. Ini contoh ni kelakar sikit. Semakin banyak rokok dihisap, semakin hapuslah keupayaan paru-paru. Faham Maknanya kalau dihisap satu batang, kat sini kan, satu batang, dia punya paru-paru dia 80%. Sorry. Ini contohnya 100 batang. Paru-paru dia boleh hembus lebih kurang 20%. Ini sebatang je. Sebatang rokok dia boleh hisap, paru-paru dia 100%. Ini contoh. So this is the negative apa? Relationship ataupun negative correlation. Setakat ni jelas? So kita ada positif, kita ada apa dia? Negatif. Dan lagi satu. Lagi satu ni menarik. Semakin laju kereta BMW, semakin banyak air kencing yang dihasilkan. Maksudnya apa? Tak ada kaitan. Faham Nak kencing-kencing lah kan? Tak laju-laju. Ini dipanggil sebagai no correlation. Okay, ini dipanggil NOR. Jelas ya? Nature of relationship. So your nature of relationship must talk about the first one. Apa dia? Arah. Ini yang pertama. Anda mesti cerita. Arah dia positif ke negatif? Ataupun arah dia adalah tak ada correlation. So ni you kena understand. Okay, yang kedua adalah kekuatan. Apa dia? Kekuatan. So the R value yang tuan-tuan dan puan-puan akan kira dan komputer akan bagi ni, mestilah, apa dia? Dalam julat tambah tolak 1. Jangan dapat selain daripada nilai ini. Mesti dalam julat tambah tolak 1. Kalau anda dapat R value 1.32, betul ke salah? Salah. Dia tidak boleh lebih daripada 1. Dia mesti dalam julat negatif 1 sampailah 1. Dia tidak mungkin lebih daripada julat yang saya katakan ini. Otherwise, it is wrongly calculated. Jelas? Jelas ya? Okey. Mari kita pergi pula tengok kepada lagi satu ilmu yang berkaitan dengan strength. Strength ni apa? Kekuatan. So, kekuatan R ini dinilai dengan dua mazhab. Mazhab pertama dinamakan sebagai mazhab Cohen 1955.
Satu lagi mazhab dinamakan sebagai Clifford Rule of Thumb. Dia ada dua mazhab statistik yang terlibat. Saya akan pakai mazhab yang kedua. Dalam mazhab Clifford Rule of Thumb ini menyatakan bahawa the R value or RS value can be defined their strength based on the following matrices. Berdasarkan following maknawi. Pertama, jika value-nya 0.2 ke bawah, yang ini dinamakan negligible relationship. Maksudnya apa? Perkaitan yang boleh diabaikan. Jelas? Contoh R value anda nanti dapat 0.123. Apa dia punya kekuatan? Negligible relationship. Positif ke negatif? Positif. Jadi ia bermakna apa? Positif negligible relationship. Jelas ke tak jelas ni? Okey, kalau saya dapat dia punya nilai R 1.324, maknanya apa? Maknanya salah kira lah. Itu jawapan dia. Faham? Sebab R tak boleh lebih daripada satu. Itu soalan sebenarnya kebat. Kemahiran berfikir atas tersantap dah kepala. Okey, contoh anda dapat 0.128. Apakah dia punya NOR? Positif? Positif apa ni? Positif negligible relationship. Kalau saya dapat negatif 0.128. Negatif negligible relationship. Ya, itu dinamakan sebagai NOR tadi. Okey, berdasarkan mazhab ini dia kata yang pertama 0.2 adalah negligible. Seterusnya 0.2 hingga 0.4. Yang ini dinamakan sebagai apa dia? Low relationship. Jelas? Contoh saya dapat nilai 0.321 negatif. So apakah dia punya NOR? What is the NOR penyuluh alam for this value? Negatif low relationship. Ya, bagus ya. Anda punya relationship dengan pasangan masing-masing berapa? Itu nanti kita tengoklah pada keimanan masing-masing ya. Okey. 0.4 hingga 0.7. Yang ini dipanggil sebagai moderate ataupun medium relationship. Ini contoh dia apa dia? Contoh dia adalah 0.613 negatif. Yang ini dipanggil apa? Negative moderate relationship. Jelas? Jelas ya? Okey. Next, kita ada yang dipanggil sebagai 0.7 sampai 0.9. Yang ini dipanggil sebagai high relationship. Dan yang terakhir, more than 0.9. Yang ini dipanggil sebagai apa? High. Bukan high. Very high relationship. Okey, jelas? Contoh saya punya value. Contoh, saya tanya tuan-tuan puan. Kalau tuan-tuan punya value yang dapat pada R nanti adalah 0.765. Apakah dia punya NOR? Positif tu mana? Tak keluar pun ayat daripada mulut tuan-tuan dan puan. Kena cakap dulu. Positif high relationship. Agak-agak mana anda punya relationship score dengan pasangan? Saya rasa very high ni mungkin 5 tahun pertama lah kan. Yang lain-lain semua mungkin high atau moderate lah. Okey, contoh. Ni saya bagi contoh lah. Okey, tuan-tuan dan puan sekalian, contoh yang kedua, saya dapat nilai R value adalah seperti berikut, iaitu negatif 0.875. Apakah NOR saya? Negatif high, apa dia? Relationship. Bagus ya. Ini terpakai untuk kedua-dua benda yang kita nak buat, namanya R value dan juga lagi satu apa dia? RS value. Okey, kita pergi yang terakhir sebelum kita buat amali, lepas tu kita rehat. Boleh? Boleh. Yang perempuan ni macam rengsa sangat. Bila nak ni aku nak pergi shopping mall. Dia boleh lambat-lambat pula dia. Hey, siapa macam Mamat ni Yang lelaki relax ya kan, sebab kalau boleh dia tak nak sembahyang Jumaat. Tak adalah gurau je. Okey, kemudian kita akan tunjukkan contoh berikut. Baik, contoh dia adalah hipotesis. Yang ni senang je, Saya nak ajar anda senang je. Jangan risau, memang senang insya-Allah. Pertama, hipotesis ada berapa step?
5 step. Okey, yang ini saya tak payah ulang. Tuan-tuan dan puan-puan sangat expert. Saya dah tahu dah. Cuma nak tunjukkan statistik dia bagaimana. Statistik dia adalah berdasarkan P sengit. P sengit. P sengit ini adalah merujuk kepada SLOPE. Slope. Apa dia? Slope. Maknanya ada slope ataupun tidak. Contoh, null hypothesis secara statistik dia akan ditulis seperti berikut. Iaitu P sengit sama dengan kosong. Apa maksud P sengit sama dengan kosong? P sengit sama dengan kosong adalah seperti yang saya kata tadi lah. Kelajuan kereta dengan jumlah air kencing yang dihasilkan. Ini dipanggil tak ada relationship. Maknanya slope adalah zero. The slope is zero. So the next one is P is not equal to zero. The P sengit is not equal to zero means what? Is either positif ataupun negatif. Jelas ya? Ini adalah bahasa apa? Ini bukan bahasa Melayu pun. Ini bahasa statistik. You kena faham. Ada slope ataupun tak ada slope. Kalau tak ada slope, inilah dipanggil null. So, secara automatik dia, null kita adalah kita akan kata there is no slope. Maknanya there is no relationship. Jelas? So, apakah bahasa yang mudah dipahami oleh manusia biasa? So, kita akan buat ayat seperti berikut. Contoh, there is no significant relationship between apa? Between IV and DV. Ini ayat dia. Faham? Dengan kata lain, kalau IV kita sekejap lagi adalah H dan DV kita adalah score. There is no significant relationship. So what about our ALT, alternative? Kita akan kata apa? There is a significant relationship. Significant relationship between IV and DV. Okey, yang ni jelas Okey, ni semua saya arrange balik supaya tuan-tuan faham. Saya kena tulis laju sikit sebab saya tengok kebanyakannya dah mula melihat jam dan dah tak tengok dah sekat layar. Alpha adalah sama dengan 0.05 macam biasa. Nombor 3, run and report. Okey, untuk tuan-tuan dan puan, reportlah anda punya R value. R value ini perlu direportkan bersama dengan NOR dan juga P value akan dihasilkan. Maknanya R value ni dia ada dua komponen. Hypothesis correlation ni dia ada dua komponen. Satu komponen deskriptif dan satu lagi komponen inferential. Sebab dua-dua maklumat tu ada. Dia ada maklumat P value dan dia ada maklumat R value. R value ni kena ceritakan dia punya apa? NOR. NOR ni apa? Arah dan juga strength. Okey, arah dan juga kekuatan dia. Okey, nombor 4 decision lah. Nombor 4 decision. Nombor 5 adalah conclusion. Yang ini sama je. Okey, mari kita tengok contoh. Boleh kita tengok contoh sekejap? Contoh ini akan saya ulang pada waktu selepas solat Jumaat yang akan dihadiri oleh kebanyakan wanita di dalam kolej ini. Mungkinlah kan, tapi tak mungkinlah. Okey, so mari kita try buat. Contohnya adalah seperti berikut. Saya akan type a few understanding remarks with regard to this thing under down here. Saya akan tuliskan di sini adalah dipanggil sebagai relationship ataupun kita panggil correlations. Okey, standby. So apa kita punya null? Kita ada beberapa step lah kan. Hipotesis dia adalah beberapa step. Hipotesis step adalah seperti berikut. Pertama kita ada step 1, kemudian kita akan ada alpha, kemudian kita akan ada run and report, kemudian kita akan ada decision, kemudian kita akan ada conclusion. I'm keep repeating it again and again. Hopefully that Allah SWT will give you the hidayah. Okay, the step 1, null. What is our null? Okay, there is no significant relationship between IV and DV. Ini conceptually speaking lah. Tapi kalau dalam penulisan ayat kita akan katalah, dalam ayat yang kita akan buat kejap lagi adalah there is no significant relationship between age and score. Ini contohlah yang tuan-tuan akan lakukan. Okey, yang kedua adalah kita punya hypothesis alternative. So, apakah kita punya alternatif? Kita akan kata apa? There is a relationship. There is a significant relationship between IV and DV. Itu adalah kita punya alternatif. Okey, so sama juga untuk maklumat saya perlu tambah sikit supaya kita tak terpengaruh dengan benda-benda yang melupakan ni. Dalam kita punya hipotesis ni pun dia akan ada juga arah. Saya perlu tambah sikit lagi ni. Sorry for not saying that in the beginning. P sengit is more than 0
and P sengit is less than 0. Ini bahasa statistik lah. So kalau more than 0 maknanya positive relationship, less than 0 ni negative relationship lah. Just to give you the idea. Bukan P P sengit. P sengit ni adalah apa? Slope. Itu anda punya tambahan ilmu Okay, dah selesai yang ini, maka kita akan tulis ayat yang sebenar. Ayat yang sebenar adalah seperti berikut. There is apa? There is a significant relationship between age and score. Okay, so alpha macam biasa ya, tuan-tuan dan puan, kita akan buat 0.05. Kemudian run and report macam biasa, seperti yang saya bagi tahu tadi, kita ada R value. R value ni kena ada dua benda yang utama. Pertama adalah NOR. NOR ni akan kita bincangkan tentang arah dan juga kekuatan dia ya. Arah sama ada positif ataupun negatif, dan kekuatan adalah berdasarkan Clifford rule of thumb. And then we have the P values. Okay, that's all. Ini dua macam biasa. Decision pun macam biasa juga. P less than alpha, apa nak buat? Reject null. Okay, kemudian kita akan ada yang kedua, dinamakan sebagai P more than alpha. Apa nak buat? Fail to reject. Okay, so kita akan ada the next one will be the conclusion. Conclusion kita akan ada dua juga, iaitu kalau kita reject null, kita akan kata apa? If you reject the null, what you are going to conclude? There is a relationship. Relationship. Okay, kalau you fail to reject, ya, pandai. Fail to reject, maka tuan-tuan puan akan kata there is no relationship between IV and DV. So yang ni tadi kita akan kata there is a relationship between IV and DV. Okay, jom kita buat sama-sama satu je, lepas tu kita rehat ya. Pertama, sebab dia senang je, Saya tak tipu awak, dia memang senang sangat ya. Cara dia analyze, correlate by variant, tu je. Analyze, correlate by variant. Dah? Tekan kat situ? Dah tekan dah? Automatically dia akan default sebagai Pearson product moment correlation. Masukkan variable anda. Apakah variable saya tadi? H, betul? Dan satu lagi saya akan masukkan apa dia? Score, betul? So we are going to see the relationship between these two variable, H and score. Betul tak? So now we are going to click the paste button over there. So that's all. Kita akan klik paste button. After we click the paste button, then the answer will be inside the syntax. You are going to highlight the syntax. Okay, saya dah highlight syntax ni. Saya nak copy sekejap dekat dalam saya punya jadual. And then you can run. After you run, then you are going to find out something like this will be appear. Betul tak? So mari kita tengok sama-sama apakah yang terjadi kepada maklumat-maklumat ini dan kita akan bincangkan bersama sebelum kita rehat ya. Sekejap je. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. So I'm going to insert the output of the SPSS. Okay, the output will be as follows. Okay, pertama, mari kita tengok H dan juga score. H dengan H memang satulah. Yang kita nak tengok yang ini, H dengan score. Berapakah nilai R dia? R dia dekat mana? Pearson correlation. Nampak tak tuan-tuan dan puan-puan? Nampak tak ada tulis perkataan Pearson correlation? Iaitu berapa? Negatif 0.196. Inilah yang dipanggil sebagai R value. Jelas ya? Kemudian kita ada yang kedua, namanya SIG. SIG inilah yang nama lain dia adalah P value. So berapa nilai P value kita? 0.059. So saya nak tanya tuan-tuan dan puan-puan, what is the NOR of this data ataupun the R value lah. R value kita adalah R value kita ni berapa? R value. What is our R value? Negatif 0.196 kan? Ini adalah apa? Negatif negligible, betul? Negligible relationship. Betul? Negative relationship. Okay, what about the P value? P value kita ni adalah 0.059. So kalau anda berada di step yang nombor 4, decision. So what is your decision? Reject ataupun fail to reject? Kita akan ada reject, P less than alpha ataupun kita ada P more than alpha. So dalam case ini kita akan ambil yang nombor bawah lah, nama dia P more than alpha. Iaitu kita akan reject the null hypothesis. Betul tak? So what is our conclusion? Conclusion kita apa? There is nothing to conclude because I want to take rest now. Bukan Apa dia punya?
there is no relationship between age and score at the level of significance. Berapa tadi? 0.05. Where the R value is what? R value is minus 0.196 and the P value is equal to 0.059. Jangan lupa cerita pasal NOR, kena cerita. The relationship is negligible. Okey, itu adalah contoh cara nak membuat hipotesis untuk relationship. Untuk anda punya makluman, cara nak buat ini SMA SSJ, iaitu apa? Sama sahaja untuk RS. Sama je. RS pun sama, R value pun sama. So, untuk yang demikian, saya tangguhkan dulu. Sebab tuan-tuan dan puan akan buat benda yang sama. Saya akan kehendaki tuan-tuan dan puan lakukan hipotesis yang sama juga sebagai kerja rehat yang dipanggil sebagai IV dan DV. So, IV dan DV tuan-tuan dan puan, ambillah yang lagi satu. Namanya apa? Namanya dekat sini adalah years of working experience. Ya. Lepas ni nanti tuan-tuan puan akan buat years of working experience. Lepas tu tuan-tuan puan akan persembahkan dia punya hipotesis selepas kita berehat untuk solat Jumaat. Boleh? Boleh ya. Boleh tak boleh pun kena buat juga ya. Sekian, terima kasih. Saya serahkan